Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat pagi. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Saudara-saudari pengurusi majlis yang amat berhormat Tuan Chow Kon Yau, Ketua Menteri Pulau Pinang, yang berhormat Datuk Muhammad Sayuti bin Bakar, Setiausaha Kerajaan Negeri Pulau Pinang, yang berbahagia Datuk Nur Azmi Dirun, Ketua Setiausaha Kementerian Ekonomi, yang berhormat ahli-ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri, yang berhormat, yang berbahagia Datuk Seri, yang berbahagia Datuk-Datuk, Datin-Datin, Tuan-Tuan dan Puan-Puan, Ketua-Ketua Jabatan Negeri dan Persekutuan, Pegawai-pegawai kanan Jabatan Negeri dan Persekutuan, wakil-wakil dari industri, pemegang taruh dan ketua-ketua masyarakat, seterusnya saudara-saudari yang dihormati sekalian. Saya hilang punca bila Ketua Menteri jual pantun. Saya tak ada pantun. Terima kasih kepada saudara Chow Kon Yau. Kami kenal lama tapi kami jarang berada di atas pentas sekali. Dan saya ingat ini adalah kali pertama saya berada di atas pentas rasmi kerajaan. Cuma yang baiknya saya ingat saya dan saudara Chow ada satu persamaan. Kami dua-dua dilatih sebagai engineer. Jadi sebab itu saya ingat pentadbiran insya-Allah negeri Pulau Pinang akan terus steady sebab engineer ni selalunya is all evidence based, so should be okay. Jadi insya-Allah dengan di bawah pentadbiran dan kepimpinan Yang Berhormat Ketua Menteri Saudara Chow Kon Yau, Pulau Pinang akan terus cari jalan dan nampak bukan saja CM pandai cari jalan, dia juga pandai minta dana. Terima kasih saudara-saudari. Ini adalah sesi yang terakhir sebenarnya di negeri yang ke-14 di dalam sesi Libat Urus untuk penyediaan kajian separuh Penggal bagi rancangan Malaysia ke-12. Kajian separuh Penggal ini penting atas beberapa perkara. Pertama, kerana keadaan ekonomi bukan sahaja di Malaysia tetapi di seluruh dunia berubah banyak selepas COVID. Jadi segala yang dirancang dalam tahun 2020 dan 2021 itu perlu dinilai kembali 100% kerana COVID banyak mengubah struktur dan amalan dan unjuran ekonomi bukan sahaja di Malaysia tetapi juga di seluruh dunia. Ada juga perkara-perkara yang semakin mempengaruhi pertumbuhan dan juga amalan ekonomi dunia yang tidak ada masa tahun 2020 dan 2021 semasa rancangan Malaysia ke-12 mula-mula digubal. Yang paling utama ialah perubahan dan persaingan geopolitik yang semakin ketara sekarang, terutamanya di antara China, di antara blok barat, dan sebelum itu belum ada perang di Ukraine. Jadi semua perkara ini mengubah struktur dan juga pendekatan ekonomi negara-negara di dunia ini yang sudah tentu ada kesan kepada Malaysia. Dan dalam negeri-negeri di Malaysia, negeri yang paling banyak terkesan kepada perubahan geopolitik dan ekonomi dunia adalah Pulau Pinang, kerana Pulau Pinang adalah pusat kepada industri pembuatan yang berasaskan ekspor. Kita juga perlu melihat kembali kerana ada perubahan kerajaan. Jadi dasar, pendekatan dan penekanan itu sudah tentu berbeza daripada semasa RMK ke-12 ini digubal. Dan di peringkat Kementerian Ekonomi, kita juga ingin mengambil kesempatan daripada proses libat urus untuk kajian separuh Penggal ini
sebagai asas untuk mengukur dapatan-dapatan awal daripada pemegang taruh, baik agensi-agensi persekutuan, baik di peringkat kerajaan negeri, baik di peringkat industri dan juga masyarakat sebagai persediaan untuk kita merangka rancangan Malaysia ke-13. Jadi itu yang pernah jadi planner ni. Saya sebelum ini di pihak swasta, di sektor swasta, salah satu tugas awal saya dalam kerjaya saya ialah sebagai corporate planner. Corporate planner ni penat sebab dia kerja dia planning saja kan. Jadi kita akan habiskan KSP yang akan dibentangkan di Parlimen September ini. Kemudian insya-Allah kita mula balik merancang untuk rancangan Malaysia ke-13 bermula Januari 2024. Jadi insya-Allah dapatan awal ini akan memberi kita permulaan yang baik supaya rancangan Malaysia ke-13 itu dibina atas kesinambungan beberapa perkara yang telah pun dimulakan dalam 2 tahun terakhir rancangan Malaysia ke-12. Saya selalunya dalam sesi ini saya tak gunakan untuk bercakap tentang projek, peruntukan dan sebagainya kerana proses itu akan berlaku. Malah untuk RP4 peruntukan dan projek-projek yang dimohon untuk tahun 2024 itu prosesnya telah bermula beberapa bulan yang lepas dan di peringkat kerajaan persekutuan dia sudah hampir ke peringkat terakhir iaitu peringkat bajet screening di peringkat saya. Jadi masa saya bermula daripada minggu depan ni untuk beberapa minggu ini ialah untuk meneliti permohonan beribu-ribu permohonan ni satu persatu daripada segala agensi. Jadi insya-Allah bila sampai ke Pulau Pinang tu saya ingatlah pantun daripada Ketua Menteri. Baik Jadi sesi-sesi sebegini di negeri-negeri lain saya manfaatkan untuk 2-3 perkara. Perkara pertama ialah untuk berkongsi pandangan Kementerian Ekonomi mengenai kedudukan makro negara dan cabarannya dan hala tujunya supaya kita dapat pastikan perancangan di peringkat negeri itu selari dengan pandangan makro dan perancangan di peringkat kerajaan persekutuan. Kerana kalau kerajaan persekutuan tumpu perkara 2-3, 1-2-3, kerajaan negeri itu pula pergi tumpu benda lain, maka seperti yang disebut oleh Ketua Menteri tadi, dia takkan ada sinergi. Jadi bila dia tak ada sinergi itu, selalunya pelaburan swasta lebih banyak mengikut kepada isyarat ekonomi daripada kerajaan persekutuan. Kalau kerajaan persekutuan isyaratnya ialah dalam sektor 1, 2, 3, maka sebaik-baiknya perancangan di peringkat negeri itu juga diselaraskan kerana itulah yang akan dapat mempercepatkan terutamanya pelaburan dan penglibatan pihak swasta. Jadi itu sebenarnya pada pandangan saya manfaat utama sesi ini seperti di negeri-negeri lain. Selain untuk kita berkongsi juga pandangan kita, sektor-sektor apa yang akan diberi tumpuan juga di negeri-negeri terbabit. Jadi di peringkat kerajaan persekutuan, saya ingat saudara-saudari sedia maklum cabaran-cabaran kita. Soal fiskal, soal keberhutangan, semua itu semua dah tahu. Jadi saya tak berniat untuk mengulas panjang. Soal yang lebih besar ialah tentang kelemahan-kelemahan struktur ekonomi kita yang perlu diperbaiki melalui pembaharuan-pembaharuan dasar yang lebih radikal daripada sebelum ini. Contoh yang pertama, mungkin Pulau Pinang tidak begitu terkebelakang berbanding beberapa negeri lain, ialah dari segi kandungan ekonomi. Kandungan ekonomi kita berada di tahap yang rendah. Jadi hanya beberapa negeri dan tempat sahaja yang ada industri atau aktiviti ekonomi yang menghasilkan produk atau perkhidmatan yang bernilai tinggi.
Jadi kalau produk dan perkhidmatan itu nilai dia tak tinggi, nak jual pun tak mahal. Bila tak jual tak mahal, gaji pun tak boleh bayar lebih kepada pekerja, cukai pun kerajaan tak boleh kutip, dan itulah sebenarnya yang mengheret ekonomi kita selama lebih 2 dekad. Kan? Sebab itu kita tersangkut di apa yang dipanggil sebagai middle income trap. Sepatutnya kalau tengok pertumbuhan ekonomi sebelum-sebelum ini pada kadar begitu, kita telah lama jadi negara maju yang diukur daripada high income nation, maksudnya negara berpendapatan tinggi, tapi kita tersangkut lebih kurang 15 tahun dah, dan sudah 2 kali yang mana kita hampir berada di kedudukan yang boleh jadi negara maju, negara berpendapatan tinggi, kita tersasar atau tergelincir. Jadi peluang seterusnya ialah dalam penggal ini. Jadi mengikut unjuran, Malaysia berkemampuan untuk mencapai taraf negara berpendapatan tinggi di antara 2026 hingga 2028, mengambil kira pertumbuhan ekonomi sekitar 4% setiap tahun, tiap-tiap tahun. Maksudnya kalau kita boleh capai tiap-tiap tahun 2023, 24, 25, 26, insya-Allah 27, 28 tu kita sudah menjadi negara berpendapatan tinggi. Maksudnya negara majulah. Jadi sebab itu fokus kami di Kementerian Ekonomi ialah menumpukan kepada perkara-perkara struktur supaya ini diselesaikan secara makro untuk mengelakkan kita tergelincir sekali lagi. Baik. Jadi satu perkara ialah soal kandungan teknologi, kandungan nilai dalam kegiatan ekonomi kita. Di Pulau Pinang mungkin jauh lebih baik kerana Pulau Pinang merupakan pusat pembuatan terutamanya yang melibatkan elektronik, kan, E&E, semikonduktor dan lain-lain. Memang Pulau Pinang menjadi satu pusat bukan saja di negara ini, bukan saja di rantau, tapi di seluruh dunia. Jadi itu kekuatan yang Pulau Pinang ada. Cabaran di Pulau Pinang dan cabaran negara ialah bagaimana menggunakan kekuatan itu untuk kita membawa lebih banyak kegiatan ekonomi yang menyokong kepada E&E ini untuk lebih dikembangkan, dan pada masa yang sama supaya terutamanya yang melibatkan semikonduktor, chip dan yang sebagainya, supaya kita beralih daripada industri pembuatan semata-mata. Kerana kebanyakan yang ada sekarang ini ialah bersifat orang kata midstream ataupun orang kata back end. Maksudnya kalau yang elektronik, kalau chips, dia banyak kepada testing, dia banyak kepada packaging. Kita tidak buat front end ataupun kita tak buat high technical content services yang bersabit dengan E&E. Jadi itu cabaran yang kita perlu tumpu di Pulau Pinang. Masalah struktur yang seterusnya juga ialah soal gaji sebenarnya. Soal gaji ni chicken and egg. Ada yang mengatakan kalau naik gaji maka ekonomi akan bermasalah kerana tak ada untung dan sebagainya. Tapi sebenarnya juga pergantungan yang berterusan kepada buruh ataupun tenaga kerja yang bergaji rendah, itu sebenarnya satu masalah struktur daripada tahun 80-an lagi yang kini mula menghantui kita. Kerana bila dia macam ekonomi ni macam amalan manusia lah. Bila kita selesa dengan sesuatu yang mudah, maka sukar untuk kita melakukan sesuatu yang lebih susah. Kalau kita biasa bangun tidur lambat, lepas tu tak buat kerja, lepak dekat rumah, dia tak mudah sebenarnya untuk kita mula berdisiplin, bangun awal, pergi buat kerja. Kan? Jadi bila kita setelah 2-3 dekad bergantung kepada tenaga buruh yang murah, dan itu sudah cukup untuk menjana keuntungan kepada sektor ekonomi kita,
Jadi kita abaikan perkara-perkara yang lebih susah tetapi bernilai tinggi. Kerana perkara yang lebih susah ini memerlukan pendidikan dan tahap teknikal yang lebih tinggi, inovasi yang lebih tinggi dan sebagainya. Jadi soal gaji sebenarnya berkait rapat dengan bentuk kandungan teknikal dan nilai yang kita perlu wujudkan di dalam ekonomi kita kalau kita tak nak terperangkap terus dalam keadaan kita sekarang. Jadi itu juga adalah antara tumpuan di kerajaan pusat. InsyaAllah dasar yang lebih terangkum, yang mengambil kira keseimbangan di antara kemampuan ekonomi dengan keperluan menaikkan gaji secara berkala, yang itu insya-Allah akan dibentangkan untuk pertimbangan dasar dalam Majlis Tindakan Ekonomi Negara pada awal bulan Ogos. Dan saya pasti kalau di Pulau Pinang pun pimpinan dan juga anggota pentadbiran faham bahawa dasar itu dia mengambil masa untuk diperhalusi. Prosesnya ialah kita bentangkan secara konseptual dulu, kemudian dipertimbangkan oleh kerajaan membuat keputusan secara dasar, adakah ini hala tuju kita. Setelah itu dibuat, maka dia melalui pelbagai proses seterusnya sebelum ia mula dilaksanakan. Jadi insya-Allah proses itu akan bermula di bulan Ogos ini untuk mendapat keputusan dasar. Setakat ini saya boleh maklumkan kita ada kemajuan yang cukup baik berbanding dengan puluhan tahun yang lepas bila kita bercakap tentang dasar gaji rakyat ini. Sebelum ini dasar gaji rakyat ni tak ada orang berani sentuh. Sebab semua kena maki. Kerajaan pun maki, industri pun maki, rakyat pun maki juga. Kan? Jadi sebab itu benda yang paling mudah untuk mana-mana pentadbiran ialah jangan kacau. Sebab jangan kacau itulah kita berada dalam keadaan sekarang yang mana 60% daripada rakyat kita, pekerja-pekerja kita, gajinya bawah RM3,000. 60%. Sedangkan kalau ikut kajian daripada KWSP, perangkaan-perangkaan, sekurang-kurangnya gaji untuk dapat kehidupan yang wajar, maksudnya tak susah, tak senang, paling kurang 2,600. Jadi kalau 60% di bawah 3,000, maksudnya jumlah yang di bawah 2,600 itu lebih tinggi. Jadi kalau kita tak selesaikan perkara ini, kita juga tidak mendapat nilai yang terbaik daripada pekerja-pekerja kita. Kita bayar dia rendah, macam mana dia nak buat kandungan yang tinggi? Sudah tentu ada pelbagai perkara yang perlu dibuat oleh kerajaan juga untuk menaikkan nilai dan kemahiran daripada pekerja-pekerja ini. Tapi dia adalah sebahagian daripada dasar yang perlu dirangkumkan. Jadi untuk Pulau Pinang contohnya, mengambil kira kedudukan Pulau Pinang yang memang sudah pun menjadi penyumbang besar kepada ekonomi negara dan juga pengeksport besar bagi negara, saya rasa pentadbiran Kerajaan Negeri Pulau Pinang pun sedia maklum. InsyaAllah tumpuan-tumpuan untuk menyelesaikan beberapa masalah infrastruktur utama yang bersabit dengan pengangkutan itu sudah ada keputusan dasar. Sebahagiannya telah diumumkan oleh Yang Berhormat Perdana Menteri, sebahagiannya telah diumumkan oleh Yang Berhormat Menteri Pengangkutan, dan proses itu akan berjalan dan dia akan sampai ke peringkat saya kerana prosesnya ialah kementerian masing-masing merancang projek infrastruktur itu dan mereka perhalusi di peringkat kementerian mereka dan juga kerajaan negeri, dan peringkat terakhir ialah dia akan sampai ke Kementerian Ekonomi untuk dinilai dan untuk diberi kelulusan. Jadi insya-Allah saya boleh nyatakan di sini saya menyokong sepenuhnya pelaburan-pelaburan di dalam infrastruktur pengangkutan di Pulau Pinang. InsyaAllah dia tak sangkut dekat saya lah bila sampai ke meja saya, insyaAllah.
Kemudian di peringkat akhir ini, sebab lepas ini kita pun ada banyak sesi soal jawab kan, ada soalan dan sebagainya. Saya nak tumpukan kepada perkara-perkara yang boleh diselaraskan untuk mendapatkan sinergi ekonomi seperti yang dimaklumkan oleh Yang Amat Berhormat Ketua Menteri tadi. Pertama, saya telah sebut tentang E&E dan semikonduktor. Kementerian Ekonomi dan kementerian-kementerian lain di peringkat Kerajaan Persekutuan sekarang ini sedang meneliti wawasan baru untuk industri E&E terutamanya semikonduktor dan chip. Kita ada beberapa pandangan setakat ini. Ada pandangan yang mengatakan bahawa kita perlu juga memberi tumpuan kepada front end. Maksudnya kita mesti ada wafer, fabricator dan sebagainya. Itu adalah tahap seterusnya kemajuan industri E&E dan elektronik. Itu ada satu pandangan. Saya menghabiskan masa dengan MNC, syarikat-syarikat besar, pemain-pemain industri semikonduktor dan chips di Singapura minggu lepas. Dan saya tanya soalan dan kami berbincang. Mereka sebahagian besarnya ada operasi besar di Malaysia juga. Tapi biasalah kadang-kadang ibu pejabat dia dekat Singapura kan. Ada pandangan-pandangan yang sebenarnya baik. Contohnya juga ada aktiviti ataupun industri sokongan yang boleh meningkatkan nilai E&E dan semikonduktor kita yang sebelum ini mungkin tidak diberi perhatian kerana kita begitu tertumpu kepada sektor pembuatan, maksudnya manufacturing, packaging and testing. Kita ada potensi yang besar sebenarnya untuk mula memberi fokus kepada chip design juga. Kerana chip design dia tidak memerlukan pelaburan yang besar seperti front end. Jadi dalam kita membina wawasan ini, kita akan mengambil kira pandangan-pandangan supaya kekuatan sedia ada di Pulau Pinang dengan manufacturing base yang sedia ada ini kemudiannya dapat ditingkatkan ke arah yang bernilai lebih tinggi daripada yang sedia ada. Untuk perkara itu berlaku, itu juga bermakna Kerajaan Persekutuan perlu memberi tumpuan yang baik kepada industri semikonduktor. Walaupun di Pulau Pinang, industri E&E dan sebagainya semikonduktor dan chips merupakan penjana ekonomi yang terbesar, tetapi secara ekonomi kita di seluruh negara, masyarakat kita terutamanya yang muda tidak semua melihat potensi di dalam industri E&E ini. Ada ramai yang merasakan bahawa industri E&E ini adalah industri yang tidak begitu menarik berbanding contohnya dengan industri minyak. Jadi banyak bakat, banyak tumpuan sebenarnya terlalu tertumpu kepada beberapa industri tertentu sehingga ia tidak menarik bakat seperti yang sepatutnya ke dalam industri seperti E&E. Jadi sebab itu, insya-Allah sebahagian daripada inisiatif yang kami akan usahakan di peringkat pusat, sebahagiannya melalui Kementerian Ekonomi bekerjasama dengan Kementerian Sumber Manusia, sebahagiannya dengan Kementerian Pendidikan, ialah untuk kita mengalih kembali fokus bakat kita kepada industri E&E. Sebahagiannya melalui pendidikan, sebahagiannya melalui pemasaran yang baik, tetapi sebahagiannya juga ialah melalui program-program peningkatan kemahiran berskala nasional untuk menyediakan bakat-bakat yang lebih besar, yang lebih banyak untuk menyertai industri E&E dan semikonduktor. Jadi dua program sebegitu yang insya-Allah akan dilancarkan dalam bulan Ogos, saya ingat. Pertama ialah yang saya pernah sebut sebelum ini, iaitu Academy in Industry, iaitu untuk memastikan bahawa kita mula melatih lepasan sekolah ke atas
untuk mereka terus bekerja dalam industri pembuatan, termasuklah E&E, dan kerajaan menyediakan bantuan kepada pelatih, kepada majikan, tetapi kebebasan untuk membentuk silibus dan latihan itu diberikan kepada pemain-pemain industri sendiri dengan syarat latihan dan silibus itu telah menerima pensijilan daripada Jabatan Pembangunan Kemahiran, supaya selepas 18 bulan lepasan sekolah dan juga anak-anak muda ini bekerja, mereka akan mendapat sijil kemahiran secara automatik. Ini kami rasa lebih berkesan daripada kaedah sedia ada yang mana lepasan sekolah perlu pergi ke institusi TVET dulu, belajar 2-3 tahun, kemudian baru nak masuk kerja. Kerana kita mengambil kira bahawa anak muda generasi sekarang, dia lebih cenderung untuk bekerja terus daripada pergi ke kolej-kolej menunggu dan sebagainya, kan. Jadi kita gabungkan dari segi pensijilan dan latihan, dan ini diberikan bantuan dan juga insentif kepada pemain-pemain industri, syarikat-syarikat untuk bekerjasama dengan kerajaan untuk melatih. InsyaAllah ini akan membina tenaga kerja yang mencukupi untuk keperluan dan permintaan daripada E&E. Kita juga insyaAllah akan melancarkan program untuk melatih tenaga kerja kita dalam bidang digital dan tech, termasuk coding dan sebagainya, kerana ini diperlukan untuk aktiviti-aktiviti bernilai tinggi, bukan sahaja dalam bidang ekonomi digital tetapi juga dalam bidang seperti chip design dan sebagainya. Jadi insya-Allah ini akan diumumkan. Yang itu akan dibuat oleh Kerajaan Persekutuan, yang labanya itu akan dapat kepada negeri-negeri seperti Pulau Pinang. Kerana bila tenaga kerja itu lebih besar, maka pelabur-pelabur akan lebih berminat untuk datang, kerana itu sudah tentu akan membolehkan mereka beroperasi tanpa bergantung kepada tenaga luar dan sebagainya. Perkara terakhir yang saya mohon untuk kita beri tumpuan di Pulau Pinang dan juga di Kerajaan Pusat insya-Allah ialah soal infrastruktur dan produk pelancongan. InsyaAllah Malaysia akan menganjurkan Tahun Melawat Malaysia 2026, saya ingat. Kita sedang membuat persediaan, dan sebahagian daripada perancangan Kerajaan Persekutuan di peringkat Kementerian Ekonomi juga ialah untuk bekerjasama dengan MOTEK, Kementerian Pelancongan Kebudayaan, untuk melihat keseluruhan perancangan pelancongan di seluruh negara, dan juga termasuklah kepada infrastruktur dan produk pelancongan. Kita tak boleh jemput orang datang ke negeri kita tapi kita tak cantikkan negeri kita. Kita tak, bukan sahaja negeri Pulau Pinang lah, seluruh Malaysia lah, kan. We cannot sell the country to be, a top tourist destination, but we rest on our laurel and keep telling the old story. So it means that in the next 2 years, there must be a concerted effort and funding, both at the federal and state level, to upgrade existing and future tourism infrastructure, and on top of that, to develop new tourism products. Because dan itu kelebihan Pulau Pinang. Pulau Pinang memang sebelum ini pun adalah pusat yang berjaya menarik pelancong-pelancong yang ramai, kan. Jadi selalunya bila orang cerita pasal Pulau Pinang, orang cerita pasal ekonomi, dia cerita pasal robot lah, pasal pembuatan lah. Sebenarnya industri pelancongan ada potensi yang cukup besar juga. Jadi itu adalah beberapa perkara yang insya-Allah kita akan perbincangkan dari satu masa ke satu masa. Saya bersyukur dan berterima kasih kerana kepimpinan di peringkat Kementerian Ekonomi dengan Kerajaan Pulau Pinang memang telah bekerjasama dengan rapat. We have
one of the best relationship di antara Kementerian Ekonomi dengan negeri-negeri. Antara yang terbaik ialah dengan Pulau Pinang. So that puts us in a much better position to expedite a lot of planning for Penang, insyaAllah. Jadi dengan harapan dan doa itu, saya sebenarnya tadi duk fikir-fikir apa pantun nak bagi. Tapi oleh kerana saya takkan berjaya melawan pantun yang CM bagi, jadi saya tak bagi pantun lah. InsyaAllah saya pertimbangkan lebih banyak projek je. Jadi dengan harapan itu, dengan peringatan kepada saudara-saudari yang mentadbir negeri ini bahawa Pulau Pinang is key to our growth, is key to our development agenda, and I hope you take your job with pride, because while at the federal level we have to focus on some other areas, some other problems, at the very least, I hope with the impetus and assistance that federal government can extend to Pulau Pinang, you can run on your own and go and continue to become the engine of growth for the country. And insyaAllah, when Penang prospers, insyaAllah, the rest of the country, terutamanya Kedah, akan prosper juga, insyaAllah. Jadi dengan itu, saya ucap terima kasih sekali lagi. Sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis mengucapkan terima kasih kepada Yang Berhormat Menteri atas ucapan pembukaan sebentar tadi. Hadirin, majlis diteruskan lagi dengan pembentangan kajian separuh penggal rancangan Malaysia ke-12 oleh Yang Berusaha Encik Abdul Jalil bin Jamalil Akhir, Pengarah Bahagian Perkhidmatan Sosial Kementerian Ekonomi. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Terima kasih Puan Pengacara Majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Salam Malaysia Madani. Yang amat berhormat Tuan Chow Kun Yeow, Ketua Menteri Pulau Pinang, Yang berhormat Tuan Rafizi Ramli, Menteri Ekonomi, Yang berhormat Datuk Muhammad Sayuti bin Bakar, Setiausaha Kerajaan Negeri Pulau Pinang, Yang berbahagia Datuk Nur Azmi bin Jiron, Ketua Setiausaha Kementerian Ekonomi, Yang berhormat mantan ahli-ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri, ahli-ahli Parlimen dan mantan ahli-ahli Dewan Undangan Negeri, pegawai-pegawai Jabatan Negeri dan juga persekutuan, wakil-wakil industri, pertubuhan bukan kerajaan, pertubuhan masyarakat sivil dan ketua-ketua masyarakat yang berbahagia tansi-tansi, datuk-datuk, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Alhamdulillah kerana pada pagi ini dapat kita bersama-sama dalam siri taklimat Libat Urus Kajian Separuh Penggal rancangan Malaysia ke-12 untuk Pulau Pinang ini. Okey, jadi next, objektif sisi Libat Urus kita adalah untuk membentangkan mengenai hala tuju pembangunan negara bagi kajian Separuh Penggal rancangan Malaysia ke-12 dan juga untuk mendapatkan cadangan daripada kerajaan negeri mengenai rancangan pembangunan di peringkat negeri. Okay, next. Jadi rangka pembentangan saya pada pagi ini dibahagikan kepada 4, iaitu yang pertama pengenalan dan seterusnya pertimbangan Pasca 2021, imbasan semula prestasi sosioekonomi semasa Malaysia. Dan yang ketiga adalah kajian separuh penggal rancangan Malaysia ke-12, konsep dan pendekatan. Dan yang keempat adalah kedudukan ekonomi Pulau Pinang, pencapaian, isu dan cabaran. Next. Jadi penyediaan dokumen kajian separuh penggal rancangan Malaysia ke-12 dah bermula apabila ikuran daripada surat arahan daripada Tan Sri Ketua Setiausaha Negara pada 4 Oktober 2022
Dan KSP rancangan Malaysia ke-12 akan diselaraskanlah dengan konsep Malaysia Madani, dan dokumen ni dijangka akan dibentang di Parlimen pada bulan September 2023. Okay, next. Pertimbangan pasca 2021, jadi kita imbas sedikit berkenaan prestasi semasa ekonomi negara. Jadi di sini saya pun agak sukarlah untuk membuat pembentangan kerana setelah disebut semua oleh Yang Berhormat Menteri dalam ucapannya tadi. Jadi dalam teks ucapan saya ni tak ada apa lagi lah yang saya nak banyak boleh sentuh lah. Okay, pencapaian ekonomi Malaysia bagi 2 tahun pertama rancangan Malaysia ke-12 iaitu 2021 dan 2022 adalah amat memberangsangkanlah, walaupun kita menghadapi berbagai cabaran di peringkat ekonomi dunia lah. Jadi ekonomi dunia telah mencapai pertumbuhan sebanyak 4.8% antara tempoh 2021 dan 2022 dan dijangka akan berkembang perlahan sebanyak 3% antara tempoh 2023 dan 2025. Pemulihan ekonomi dunia ini antara lain adalah disokong oleh peningkatan dalam kadar vaksinasi COVID-19, keberkesanan pakej rancangan ekonomi yang dilaksanakan dan pembukaan semula sepadan antarabangsa yang merancakkan semula ekonomi di seluruh dunia. Ekonomi Malaysia didapati semakin pulih dan mencatatkan pertumbuhan 3.3% pada tahun 2021, dan walaupun kita berhadapan dengan pelbagai cabaran yang sangat mencabar, tetapi pertumbuhan ekonomi kita terus melonjak kepada 8.7% pada tahun 2022. Okay, seterusnya dalam tempoh rancangan Malaysia ke-12, ekonomi Malaysia dijangka berkembang antara 5 hingga 5.5%. Ini mengambil kira cabaran global dan juga domestik seperti berikut. Mula dengan cabaran, ada beberapa cabaran di peringkat global. Yang pertama adalah risiko kemelesetan ekonomi dunia. Yang kedua, perdagangan dunia yang lebih perlahan. Yang ketiga, konflik geopolitik dan perang Rusia-Ukraine yang masih lagi berlarutan. Yang keempat adalah kenaikan kadar inflasi dunia dan harga komoditi global. Yang kelima adalah dasar monetari yang diperketatkan dan pergolakan sistem perbankan global. Manakala cabaran di peringkat domestik pula, yang pertama tahap produktiviti yang masih rendah. Yang kedua, peralihan struktur ekonomi yang masih perlahan. Yang ketiga, ketidakseimbangan pembangunan antara wilayah. Keempat, kedudukan fiskal yang mencabar telah membataskan pembiayaan pembangunan. Yang kelima adalah peningkatan kadar inflasi dan kos sara hidup. Okay, next. Seterusnya kita lihat di segi kedudukan inflasi lah. Kadar inflasi adalah 2.8% pada Mei 2023. Kalau kita tengok trend itu telah menunjukkan penurunan selama 9 bulan berturut-turut lah daripada September 2022. Sungguh pun demikian, walaupun kadar inflasi kita agak rendah, tetapi terdapat beberapa komponen lah yang menunjukkan peningkatan, iaitu seperti dalam kumpulan restoran dan hotel sebanyak 6.7%, dan juga dalam komponen makanan 5.9%. Kenaikan ini adalah satu yang sukar untuk dielakkan sepenuhnya kerana ia merupakan fenomena global lah yang dihadapi oleh kebanyakan negara. Walau bagaimanapun
inflasi di negara kita ni adalah yang terendah lah di dunia sekiranya kita bandingkan dengan negara-negara lain seperti Turki sebanyak 39.6%. Jadi kita tak boleh nak bandingkan lah kalau perkara ni berlaku di Malaysia kan, apa yang akan terjadi lah. Itu juga di Sri Lanka 25.2%. UK sendiri pun negara maju, kadar inflasi dia adalah tinggi 8.7%. Malah kalau kita bandingkan dengan negara-negara ASEAN seperti Filipina dan Singapura, kedudukan Malaysia jauh lebih baik dari segi kadar inflasi. Okey, seterusnya. Ini berkenaan dengan pampasan pekerja, CE dan gaji purata di Malaysia lah. Di mana yang disebut oleh YB Menteri tadi masih lagi rendah jika nak dibandingkan dengan negara-negara lain lah seperti UK, Korea, Jerman, US. CE kepada KDNK melebihi daripada 50%. Jadi perkara inilah sedang diusahakan oleh pihak kerajaan untuk menyemak baliklah dari segi kedudukan gaji dan sebagainya supaya kita tidak terperangkap di dalam untuk mencapai negara berpendapatan tinggi. Okay, next. Okay, seterusnya berkenaan dengan kadar pengangguran. Di sini pada tahun kadar pengangguran di negara kita pada tahun 2023 adalah mencatatkan 3.5%, iaitu kalau dalam ni boleh dikira sebagai telah mencapai guna tenaga penuh lah. Dan kadar ini telah pun seperti sebelum berlakunya COVID-19 dululah. Walau bagaimanapun, kalau kita tengok di graf itu, kadar pengangguran di kalangan belia, ia mencatatkan kadar yang tinggilah, double digit. Kita tengok agak tinggilah. Dan tumpuan perlu diberikanlah ke atas guna tenaga tidak penuh berkaitan kemahiran yang dilihat terus meningkat saban tahun. Perkara ini menunjukkan bahawa bilangan mereka yang mempunyai pendidikan tertiary bekerja dalam kategori separuh mahir dan berkemahiran rendah semakin meningkat. Situasi ini disumbang antaranya oleh ketidakpadanan antara kemahiran graduan dan juga keperluan majikan. Pada tahun 2021 hanya 66% saja graduan bekerja dalam kategori mahir. Yang lain-lain tu bekerja dalam kategori kurang mahir lah, yang tidak sepatutnya. Hal ini telah mengakibatkan penggunaan bakat tempatan yang tidak optimum lah. Okey, seterusnya dari segi pergerakan gaji nominal sektor pembuatan dan perkhidmatan, dia dah laju lah dia kan. Itu pun menampakkan pada peringkat awal tadi, slide yang sebelum ni kan, boleh balik slide laju. Itu kan yang ujung sekali itu pada peringkat awal kan menunjukkan trend peningkatan, tetapi di hujungnya dia menyusut sedikit lah. Okay, next. Okay, seterusnya, next slide seterusnya. Okay, ini berkenaan dengan produktiviti. Pada tahun 2022, prestasi keseluruhan produktiviti buruh pekerja mengukuh pada kadar 5.4% berbanding 1.8% pada tahun 2021. Pertumbuhan ini didorong oleh pemulihan ekonomi negara, ekoran kebenaran untuk menjalankan semula aktiviti ekonomi dalam negara dan pembukaan semula sepadan antarabangsa,
ini disokonglah oleh semua faktor ekonomi yang terus berkembang selepas COVID-19. Dan produktiviti pekerja mengikut aktiviti ekonomi turut berkembang kepada semua sektor lah. Kecuali sektor yang rendah lah, sektor pertanian dan sebagainya. Okey. Seterusnya, next, ni indeks kesejahteraan rakyat. Secara keseluruhannya, indeks kesejahteraan rakyat MyWI menunjukkan peningkatan sebanyak 2.9 mata daripada 116.3 mata pada tahun 2015 kepada 119.2 mata pada tahun 2021. Peningkatan ini menunjukkan bahawa tahap kesejahteraan rakyat bertambah baik hasil daripada pelbagai usaha yang telah dilaksanakan oleh pihak kerajaan. Jadi indeks subkomposit kesejahteraan ekonomi meningkat sebanyak 3.1 mata daripada 124.1 mata pada tahun 2015 kepada 127.2 mata pada tahun 2021. Manakala indeks subkomposit kesejahteraan sosial turut meningkat sebanyak 2.8 mata daripada 111.9 mata pada tahun 2015 kepada 114.7 mata pada tahun 2021. Jadi antara faktor yang menyebabkan indeks subkomposit kesejahteraan sosial lebih rendah berbanding dengan indeks subkomposit kesejahteraan ekonomi adalah disebabkan oleh faktor-faktor seperti berikutlah, iaitu keluarga, kebudayaan, hiburan. Yang ni sebab masa COVID dulu kan. Jadi ada berlaku peningkatan kedekatan rumah tangga, hutang isi rumah, termasuk juga kemerosotan dalam bilangan pengunjung istana budaya dan sebagainya. Itulah yang menyebabkan indeks komposit kesejahteraan sosial dia rendah berbanding dengan indeks kesejahteraan ekonomi. Okay, next. Okay, seterusnya kita lihat pula berkenaan konsep dan pendekatan kajian separuh penggal rancangan Malaysia ke-12. Seperti mana yang kita tahu, dokumen rancangan Malaysia ke-12 digubal pada ketika ekonomi dan negara sedang menghadapi pandemik COVID-19 yang mana memberi impak besar terhadap kesihatan dan kesejahteraan rakyat serta struktur ekonomi negara. Justru penggubalan kajian separuh penggal rancangan Malaysia ke-12 adalah tepat pada masanya dalam menyokong usaha untuk terus memulihkan ekonomi negara. Dengan tema Malaysia Madani yang sejahtera, mampan dan berpendapatan tinggi, kajian separuh penggal rancangan Malaysia ke-12 akan menterjemahkan hasrat kerajaan untuk menjadikan Malaysia sebagai sebuah negara yang lebih sejahtera, inklusif dan mampan. Rangkaian intisari madani adalah selaras dengan fokus utama kajian separuh penggal rancangan Malaysia ke-12 bagi melonjak pertumbuhan ekonomi ke arah mencapai negara berpendapatan tinggi dan dalam masa yang sama menyiasatkan peningkatan kesejahteraan rakyat secara terangkum dan pembangunan masa hadapan yang mampan merentas ekonomi, sosial, budaya dan alam sekitar. Next, kerangka kajian separuh penggal. Berdasarkan kerangka dasar kajian separuh penggal rancangan Malaysia ke-12 memperkukuhkan penyampaian perkhidmatan awam adalah pemacu utama kita dan melonjakkan pertumbuhan ekonomi, membangunkan masyarakat sejahtera dan memperkasa kemampanan akan menjadi fokus utama melalui libat urus yang komprehensif dengan semua pihak diadakanlah bagi memastikan pandangan semua pihak berkepentingan
diambil kira dalam penyediaan dokumen ini. Perkara ini adalah bertujuan untuk memastikan tiada sesiapa yang tertinggal dalam penggubalan dan pelaksanaan plan pembangunan negara. Seterusnya adalah kita lihat berkenaan dengan kedudukan Pulau Pinang, pencapaian, isu dan cabaran. Saya juga tidak akan skip lah banyakkan ucapan lah berkenaan dengan kedudukan ekonomi Pulau Pinang, kerana telah pun disebut secara panjang lebar dan terperinci oleh Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Pulau Pinang pada dalam ucapan dia yang sebelum ni. Jadi terima kasih banyak-banyaklah kepada Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Pulau Pinang. Jadi dari segi pertumbuhan ekonomi, pencapaian KDNK Negeri Pulau Pinang adalah lebih tinggi berbanding dengan KDNK peringkat nasional. Begitu juga pertumbuhan ekonomi negeri Pulau Pinang adalah tertinggi di Malaysia, iaitu lebih mencapai double digit lah berbanding dengan negeri-negeri lain di Semenanjung. Jadi saya terus pergi kepada cabaran lah, slide seterusnya. Okay, next. Okay, next. Okay. Cabaran-cabaran pembangunan ekonomi di negeri Pulau Pinang juga telah disebut oleh Yang Amat Berhormat Ketua Menteri dan juga oleh Yang Berhormat Menteri sebentar tadi. Juga di sini ada beberapa perkara lagi lah yang belum disentuh oleh Yang Amat Berhormat dan Yang Berhormat Menteri tadilah. Yang pertama adalah dari segi harga rumah. Kita dapati harga rumah di Pulau Pinang ni tinggilah. Harga rumah penengah pada tahun 2020 adalah 4.3 kali ganda lebih tinggi daripada pendapatan penengah tahunan isi rumah. Ini menunjukkan rakyat Pulau Pinang akan menghadapi sedikit masalah lah dalam untuk membeli rumah lah. Dan yang kedua, dari segi kebergantungan tinggi kepada pekerja separuh mahir. Jadi daripada jumlah penduduk 56% adalah terdiri daripada jumlah penduduk yang bekerja dalam kategori pekerja separuh mahir. Jadi untuk menjadi negara berpendapatan tinggi, kita kena ubahlah kepada meningkatkan pekerja-pekerja mahir. Dan yang ketiga adalah kebergantungan yang tinggi kepada subsektor produk elektrik, elektronik dan optikal yang pada tahun 2022 mencatatkan 74.6%. Jadi banyak bergantung pada sektor inilah. Okay, next. Okay, ini pun telah disentuh oleh Yang Amat Berhormat Ketua Menteri dan juga Yang Berhormat Menteri tadilah, iaitu untuk lebih fokus untuk memperkasakan sektor perkhidmatan dan sektor pembuatan lah. Ini pun dah di panjang lebar. Okay, next. Kita terus kepada kesimpulan. Next. Okay, kesimpulannya, keutamaan dasar pembangunan negara adalah berasaskan 3 dimensi, iaitu pemerkasaan ekonomi, kemampanan alam sekitar dan perrekayasaan sosial. Di sebaik-baik plan pembangunan ekonomi negeri mestilah dijajarkan dengan plan pembangunan nasional ke arah mencapai matlamat yang samalah. Diharapkan projek pembangunan perlu mengambil kira 3 dimensi ini untuk diberi pertimbangan dan juga ketepaan. Dengan itu, sekianlah pembintangan saja.
Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada Yang Berusaha Encik Abdul Jalil atas pembentangan beliau sebentar tadi. Hadirin, awan bersua citra berkisah, ukiran sukma kilauan kelisa, ucapan sudah, pembentangan pun sudah, sesi dialog menyusul pula. Tibalah kita ke agenda yang dinanti-nantikan, iaitu sesi dialog bersama Yang Berhormat Menteri Ekonomi. Sebagai makluman hadirin sekalian, sesi ini akan dilaksanakan melalui dua medium, iaitu secara lisan dan juga atas talian. Hadirin yang ingin mengajukan sebarang persoalan, pandangan atau sebarang perkongsian dialu-alukan untuk berbuat demikian dengan menggunakan pembesar suara yang terletak di kiri dan kanan Dewan. Selain itu, hadirin juga boleh menghantar sebarang persoalan dan buah fikiran melalui aplikasi Slido dengan mengimbas kod QR yang dipaparkan di layar. Mohon juga kerjasama hadirin untuk menyatakan nama serta jabatan atau agensi yang berkaitan, diikuti soalan, pandangan atau perkongsian yang ingin diajukan. Bagi meneruskan acara, majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Yang Berhormat Menteri Ekonomi untuk mengendalikan sesi dialog ini. Dipersilakan. Terima kasih. Dia soalan-soalan ni dah ada ni kan. Kalau tengok yang dah diberikan kat saya ni, Slido ni dah ada. Ke kita nak terbuka atau ke macam mana ni? Ya, Yang Berhormat Menteri, kita buka juga untuk persoalan di dalam Dewan dan juga mungkin jika ada yang berbagai datuk-datuk tuan-tuan perempuan ingin bertanyakan terus soalan melalui aplikasi Slido, boleh juga membuat akses kepada QR yang dipaparkan di layar. Saya suggest macam ni, sebelum kita buka soalan yang pertama, let me address a lot of the questions yang dihantar kat Slido ni, because most probably with one answer it addresses quite a lot of the general questions. Sebab general questions ni semua mengenai soal perancangan ekonomi untuk menangani soal mata wang, soal pelabur, basically what exactly is the direction and the plan. Jadi maybe I'll answer that first. Kemudian kalau dah terjawab, itu mungkin akan mengurangkan soalan-soalan daripada senior lisan kan. Baik. Banyak soalan ini perancangan berkaitan kejatuhan mata wang yang dikaitkan dengan kelemahan ekonomi negara, merancangkan pelaburan asing khususnya di Pulau Penang. Kemudian, how does RMK 12 align with other policies? Kemudian soal skill gap is all about economic growth and skill kan. Baik, kalau kita sakit, it always begins with the diagnosis. The diagnosis has to be correct. And jadi sekarang ini contohnya kita melalui kelemahan mata wang. Mata wang kita berbanding dengan dolar mengukuh, dan itu bila dolar mengukuh kita lemah lah. Kemudian kita juga ada masalah dari segi pulangan di bursa, oleh kerana bursa kita berbanding dengan bursa-bursa lain di rantau ini, bursa kita prestasinya itu dikira tidak memberangsangkan berbanding. I mean, the way to look at it is you look at returns, and so people put a certain sum over a period, you want to get a certain return, 7%, 8%, 10%. So this is how a capital market or equity market performance is compared from one to another, and ours has been giving lower returns compared to other bursa. So obviously kalau saya pelabur, kalau saya letak di bursa A, saya dapat 10%, saya letak di bursa B, annual return saya 7%, saya letak kat bursa A lah, dan itu semua ada kesan kan. Dan soal bursa ini dia ada dua komponen juga. Satu komponen yang melibatkan bond,
Dan bond ini lebih kepada terbitan kerajaan dan juga terbitan syarikat-syarikat besar. Satu lagi is equity. Dan bursa memang sebenarnya ada kesan terus juga kepada kedudukan mata wang, kerana aliran mata wang yang lagi laju ni dia bukan foreign direct investments. Aliran mata wang keluar masuk yang lagi laju ialah foreign portfolio investments. Orang beli bonds, orang beli saham, they put money, they take it out dan sebagainya. Baik. So let's start with the diagnosis. Untuk mata wang, kenapa ia berlaku seperti sekarang? There's a short term and immediate reason for it, but there's also a long term. Jadi kalau kita address yang short term itu tapi kita tak address long term, itu pun tidak akan membantu mengukuhkan nilai mata wang ataupun pelaburan ke pasaran saham kita. The short term is quite straightforward. Everyone understands it. It's the rate differentials. Sebab kita 3%, negara lain 5%, effective rate di setengah negara ada yang 5%, dan ini ialah sebahagian juga daripada keputusan dasar dan keputusan ekonomi yang dibuat oleh pentadbiran dulu. Masa kita melalui COVID, saya ingat dia nak popular, dia bagi moratorium, dia rendahkan semua yalah sebab nak popular, takut orang marah. Tapi dia tak ambil jangka masa panjang sebenarnya. Bila kita melandaikan terus kadar faedah kita, Malaysia dilihat sebagai tidak menarik kerana tak dapat pulangan, kan. Jadi ditambah lagi apabila Amerika Syarikat mengambil pendekatan untuk meningkatkan kadar faedah dia tu secara mendadak, kan. Dan ketidaktentuan tentang lama mana lagi Federal Reserve akan meneruskan dasar monetary yang menaikkan kadar faedah ini, itulah sebenarnya yang menyebabkan sekejap dia naik, sekejap dia turun, sekejap dia naik, sekejap dia turun. Jadi kita tengok untuk tempoh 1 bulan yang lepas, dalam tempoh 1 bulan setengah, ringgit dia mengukuh semasa kerajaan perpaduan mula-mula ambil. Kita mengambil alih kerajaan pada kadar paling lemah daripada Perikatan Nasional dulu, sekitar 4.8 masa kita ambil balik. Kemudian dia mengukuh sampai Februari, dia dah sampai 4.2, dia kekal kat situ. Kemudian dia ada perkara-perkara yang di luar kawalan kita. Contohnya, kadar faedah yang dinaikkan bertubi-tubi oleh Amerika Syarikat. Lagi cepat dan lagi kerap dia naik kadar faedah oleh kerana kita mengambil keputusan, Bank Negara merasakan bahawa kadar faedah sekarang ini adalah kadar faedah yang sesuai untuk menstabilkan harga, maka perbezaan di antara kadar faedah US dengan kita makin melebar. Bila dia makin melebar, dan orang yang letak duit kat sini, dia kata tak apalah, saya buat keluar, saya buat baik, saya pergi letak kat US, kan. Itu satu perkara. Kemudian dia juga yang ringgit mula melemah antara April dan March dan April. Kemudian dia mengalami penyusutan yang ketara itu dalam bulan Mei, ialah juga oleh kerana keadaan di China. Kerana China baru buka balik ekonomi dia 100% sejak awal tahun ini daripada zero COVID, dan ekonomi China adalah enjin pertumbuhan ekonomi dunia, dan Malaysia cukup terdedah kepada turun naik ekonomi China kerana ia adalah rakan dagang besar kita. Setakat ini pertumbuhan ekonomi China lebih rendah daripada yang dijangkakan. Jadi dia memberi signal yang membimbangkan di seluruh dunia kerana zon ekonomi barat, Euro, US, semua memang dijangka akan lebih perlahan.
Tapi bila zon ekonomi China juga perlahan, jadi itu meningkatkan lagi risiko pertumbuhan ekonomi dunia makin kurang dan makin kurang. Yang ini berkaitan, ada kesan dia bukan saja kepada mata wang dan juga saham Malaysia, dia ada kesan juga kepada Pulau Pinang. Kerana walaupun tadi semua orang gembira kan Pulau Pinang, I was telling CM tadi, walaupun Pulau Pinang gembira kerana hasil pertumbuhan ekonomi itu lebih baik, tapi dalam semua negeri di Malaysia ini, negeri yang paling terdedah kepada faktor luaran ialah Pulau Pinang. Oleh kerana Pulau Pinang ialah negeri pengekspor. Kan? Jadi gabungan di antara petanda-petanda yang membimbangkan tentang pertumbuhan ekonomi di antara negara barat, kemudian ditambah lagi dengan China, dia ada kesan besar kepada negara dagang besar dunia seperti Malaysia. Kerana kita adalah negara dagang, jadi bila pertumbuhan ekonomi dunia itu mula mendatar, permintaan kepada barangan kita pun mula mendatar dan itu menyebabkan pelabur, bukan pelabur tau ya. Selalunya orang kita kata pelabur ni, dia ingat pelabur ni ialah orang yang datang buka kilang. Yang itu tak ada kesan tau, yang itu akan terus datang. Ini yang saya nak ulas sedikit bila ditanya apa hala tuju kan. Kesan dia yang besar ialah kepada pengurus-pengurus dana, pelabur dana antarabangsa yang menentukan duit ni untuk tempoh pendek nak park dekat mana, nak letak kat bursa syarikat sekarang. Nah, itu sebenarnya yang sedang berlaku sekarang. Dan sebab itu bila ringgit mengukuh minggu lalu daripada 4.65, dalam tempoh 2 hari dia jatuh ke 4.55 pun bukan sebab kita. Kalau adalah orang, menteri kerajaan ke pegawai kerajaan pergi kata ini adalah pentadbiran yang baik, kau boleh sekeh kepala dia. Tak ada kena-mengena dengan kita. Ini juga ialah soal di Amerika. Oleh kerana data inflasi Amerika itu menunjukkan bahawa inflasi lebih terkawal daripada yang dijangka, itu memberi bahawa Federal Reserve akan tidak lagi menaikkan interest rate. Jadi bila orang kata lepas ni, you see how many of us in this hall actually trades currency? Okay, you see this rate differential ini melibatkan trillions dollars of money floating around. Perbezaan 0.5% interest, dia diterjemahkan kepada keuntungan berbilion ringgit sebulan. Lebih daripada itu pun. Jadi currency trader, dia akan tengok, look, sekarang ada saja sebarang signal yang dikata lepas ini dolar akan lebih lemah ataupun interest rate akan tak naik dah. What they do, they will short dollar, short selling dollar. Sebab tu saya tanya berapa orang yang pernah terlibat. You see, yang ini berlaku. This is amalan biasa tiap minggu ke apa. Jadi dia akan tengok, I need to make X% return. How do I make X% return? Satunya ialah I bet that a certain currency will go up. The other one is I bet a certain currency will go down. So when they expect Malaysia dolar akan mula lebih lemah berbanding dengan Malaysia, dia akan short. Maksudnya dia pinjam dolar hari ini, katakanlah 20 bilion, dia kata saya akan pulangkan balik dolar dalam 2 bulan lagi pada kamu 20 bilion, kerana dia ambil 20 bilion dan itu akan mengukuhkan ringgit lah kan, sebab dia and then kerana dia tahu betting dia bila dia pulangkan balik
dolar itu 2 bulan kemudian, dia ada margin dia kerana dolar sudah lemah masa itu. Masa dia beli dolar sekarang is at certain X amount, bila dia return at certain X amount. Okay, this is happening on daily basis. Dan dia sebenarnya adalah sesuatu yang bagi saya di luar kawalan kita. Baik ya. Ada orang tanya, jadi apa kerajaan nak buat dengan keadaan begini? Kenapa kita tidak campur tangan untuk mengukuhkan ringgit? Boleh campur tangan. Dan yang telah dibuat yang paling dekat ialah di Singapura lah. Kerajaan Singapura actively intervene in the market sebab dia tidak ada interest rate mechanism. Monetary policy dia, they tighten and loosen the supply of money, not by way of setting interest rate, is by way of strengthening or weakening dollar through the market. Dia pakai foreign exchange mechanism. Dan Singapura buat begitu kerana dia negeri kecil. So their inflation is very much influenced by the forex. Jadi kalau forex dia lemah, dia akan ada imported inflation yang tinggi dalam Singapura kan. Jadi they use forex mechanism, kita pakai interest rate mechanism. Untuk mengukuhkan Singapore dollar yang orang duk tweet ni, tengok ni Singapore dollar paling hebat, paling kuat, apa jadi dengan ringgit Malaysia semua. Do you know how much Singapore spend in the last 1 year untuk mengukuhkan dollar? 100 billion ringgit. Do you want to spend 100 billion ringgit so that kita boleh kata mata wang kita kuat? Sebab itu saya kadang-kadang orang kata saya ni mulut celupa. Because, saya terima kritikan orang tanya apa. Tapi kalau tak faham, bacalah dulu. You need to understand how it works. Sebab mengukuhkan mata wang ni kononnya begini, it's not free. You actually have to spend money. So, kalau dalam keadaan kita, kalau tanya saya, do I want to spend 20 billion untuk mengukuhkan mata wang supaya kerajaan nampak cantik? Might as well bina jambatan kali ke-20 dekat Penang. Paling kurang kan? So that is the decision sebenarnya. Because we have to spend money to strengthen. So, what are the fundamentals yang kita kena tengok? Fundamentals pertama ialah how far is the weakening ringgit affects the country so quickly. So that's dalam keadaan Singapore, in terms of the sensitivity of the currency strength to its economy is very high. Because they buy everything imported. So if their currency is low, that means that they import inflation, and the number one priority of a monetary policy is for price stability. You want to price stability. Dekat US pun dia duk naikkan interest rate is to achieve price stability. Kita rasa at 3%, at the current 3%, we have been able to very quickly control inflation. That's why kita tengok inflation turun 9 bulan berturut-turut, and it will even come down even further after this. So, in our view, Bank Negara assess, and I agree with Bank Negara, that the best way to control inflation so far is to keep at 3, and then it seems to have worked. Even if it means kita ada price differential dengan US that weakens our ringgit, the priority is to stabilize the price domestically dulu kan. Singapore tak ada pilihan itu. Dia kena intervene terus. Dia sama dengan bagi subsidi 100 bilion ringgit lah just to strengthen kan. So the first one is to assess how sensitive the fundamentals of the economy to the strength or weakness of ringgit. Itu number one. Kalau kita tengok kepada petanda-petanda ekonomi yang lain, it does not translated directly kepada immediate impact to the economy. Pertama contohnya,
tentang pelaburan masuk ke dalam Malaysia, FDI. Because dari segi pelaburan yang masuk ke Malaysia, the priority is FDI, barulah foreign portfolio. Sebab FDI ni datang bawa duit, dia cipta peluang pekerjaan, it creates value over long term. Foreign portfolio comes and go. Sometimes people call it hot money. Dia masuk, dia keluar. Jadi it doesn't necessarily have a much longer term impact on the economy. So the priority is always FDI. FDI sebenarnya kita paling tinggi dalam first quarter. And jadi maksudnya ringgit pada kadar sekarang ini tidak menunjukkan Malaysia ini ada masalah sehingga orang tak nak datang ke Malaysia untuk melabur. It's still going on. So priority tu maksudnya kita mengambil, dia tidaklah ada kesan yang serta-merta yang merencatkan ekonomi jangka panjang negara. Kedua, kita tengok kepada inflasi. Kerana betul bila ringgit lemah, dia ada perkara-perkara atau barang-barang yang diimport. Contohnya machinery, contohnya makanan dan sebagainya. Tapi makanan ruji tidak semuanya diimport. Kita kena tengok juga setiap makanan ruji, beras, susu, sayur, masing-masing tu ada SSL, self-sufficiency level masing-masing. Beras kita dalam 60% dan maksudnya bekalan beras tempatan itu mencukupi untuk digunakan oleh keluarga terbanyak. Kalau kau pergi makan basmati itu kau bayarlah. Janganlah mengadu kata harga barang mahal sebab harga beras dah naik kerana ringgit lemah. Yalah kau beli basmati daripada Pakistan. Memanglah mahal. Tapi tujuan kerajaan ialah memastikan bekalan untuk rakyat terbanyak itu mencukupi. Dan bekalan itu kita ukur daripada SSL untuk barang tempatan. So SSL ini yang terkesan sebenarnya akibat daripada orang kata mata wang yang lemah, dia ikut kategori tertentu, dia mengikut SSL. SSL kita yang paling lemah ialah daging. Kerana kita import lebih kurang 80% daging. Yang itu memang naik, contohnya. Tapi ayam tidak, telur tidak. Telur kalau terpengaruh sikit dulu sebab kita import jagung. Kan? So it's a lot more complex than just simplistic. Tetapi soal kenaikan harga barang akibat daripada kelemahan mata wang ini, sebab itu kita tengok inflasi. Tengok satu-satu ni, semua ini akhirnya ada komponen dia dan pemberat dia, dan kayu ukur harga barang turun naik itu akhirnya dilambangkan oleh satu angka inflasi nasional. Jadi macam mana boleh kata akibat daripada mata wang ni rendah, maka harga barang naik, sedangkan inflasi duk turun? If you are in my shoes, what would you do? Yang mana you nak dengar ni? Sedangkan inflasi ni dah pakai, marilah kerajaan mana pun, dia adalah kayu ukur mengikut standard antarabangsa. Kerana kita kena lapor ni inflasi kita, pertumbuhan ekonomi kita, kita kena lapor kepada badan-badan dunia. It goes by a standard assessment globally. It cannot be manipulated. Masa dia naiklah. Jadi macam mana orang boleh kata, macam ini harga barang naik lah, apa nama ni. Kamu pergi pilih harga barang yang tidak dikawal. Pergi ambil sardin. Saya tengok yang terbaru ni kan, dekat social media. Ada duk tunjuk, tengok harga sardin dah RM13 kan. Dia pergi cari kedai kat mana, entah mungkin kedai yang pedalaman, dia pergi ambil satu gambar RM13. Kemudian orang lain semua pergi ambil gambar. Macam mana pula RM13? Kat kedai aku RM99, 40 sen. Sudah tentulah harga barang yang tidak dikawal kerana orang ada pilihan untuk beli masing-masing. Yang itu adalah peniaga lagi jauh dia di kawasan pedalaman, dia harga lagi mahal lah. Daripada zaman Tok Kaduk macam tu. Bukan sebab zaman sekarang ni je pun. Jadi yang penting ialah kita mengawal secara makro. Jadi kepada soalan tadi tentang kedudukan mata wang, pasaran saham, dari segi soal short term measure, pandangan saya kos kepada negara untuk campur tangan ialah terlalu tinggi. Untuk kita baiki dan mengukuhkan mata wang kita dan juga pasaran saham kita,
itu perlu membaiki kedudukan struktur ekonomi yang saya tadi. We have structural issue. Syarikat-syarikat kita contohnya, sebahagian bursa, kita tengok bursa, indeks bursa tiap-tiap hari turun naik kan. Bursa itu ialah 100 kaunter yang paling besar di bursa. Bukan semua pun 100 kaunter paling besar kan. Bila tengok 100 kaunter itu, majority sebenarnya bank. I think about 40% bank. Kemudian satu pemberat syarikat paling besar ialah TNB. Kemudian syarikat-syarikat peladangan. Kemudian syarikat-syarikat pembinaan. Ini syarikat-syarikat yang baik, tapi keuntungan dia tu sudah boleh dijangka untuk masa-masa akan datang. Bubuh duit kat bank, daripada 1 tahun ke 1 tahun, dividen dia banyak tu lah daripada dulu. Jadi dari pandangan pelabur yang saya sebut sebagai pengurus dana ni, foreign portfolio managers ni, dia mencari sektor ataupun perniagaan yang menjanjikan pulangan yang lebih tinggi, dan syarikat yang selalunya boleh beri pulangan yang lebih tinggi ialah syarikat-syarikat berteknologi, bukannya syarikat konvensional. Jadi sebab itu, selagi kita tak naikkan kandungan ekonomi dan juga kandungan nilai dalam syarikat kita, memanglah kita akan merangkak begitu. Sebab itu, kita nak tumpu kepada elektronik, kita nak tumpu kepada peralihan tenaga, tenaga-tenaga alternatif, kerana ini adalah bentuk-bentuk ekonomi yang insya-Allah akan dapat meningkatkan lebih banyak minat daripada foreign portfolio managers in the future. And as and when it happens, ringgit and bursa will self-correct. Dia akan mengukuh sendiri, bursa akan mengukuh sendiri, dan itu boleh dibuat tanpa membelanjakan beratus bilion ringgit seperti negara-negara lain yang buat. Jadi I hope that answers the majority of the burning questions about what the government is doing when it comes to monetary, fiscal policy dan sebagainya. I prefer to strengthen the economy structurally supaya kita dapat long term gain dan kita menarik di mata, bukannya dengan kita buat make up. Dulu-dulu sebenarnya pentadbiran, sebab dia konon nak popular, nak cepat, dia suka buat make up. Make up ni tak tahan dan it costs a lot to do it, dan make up yang lepas-lepas lah that has brought us to where we are today. Jadi ada satu soalan je lagi, melihatkan masa, sebab tinggal 6 minit je. Tu trik dia, jawab semua, tinggal satu soalan je. Ada soalan kat hujung sana. Silakan Tuan. Yang bahagia, yang saya hormati Menteri Ekonomi kita, Ketua Menteri, Setiausaha dan hadirin sekalian lah, termasuk penghulu-penghulu kita. Saya Raja dari MPKK Kampung Datuk. Soalan saya macam saja, make it short. Pasal ekonomi negara ni saya tak bimbang sangat. Tok guru saya percaya tok guru saya memang orang pakar pasal ekonomi. Soal yang saya sekarang ni, saya nak cerita pasal Seberang Perai Utara. Seberang Perai Utara adalah salah satu daerah yang miskin di Pulau Penang. Bukan saya cakap, itu ikasih.icu.gov. Jadi banyak penduduk masyarakat yang tak mampu, yang berpendapatan kurang, masih mampu membeli rumah. Dan tadi slide kita pun kita ada tengok peningkatan sebanyak 4.3% daripada pendapatan diorang, harga rumah telah naik. Jadi saya bukan nak sembang pasal kemiskinan di sini. Saya cuma minta untuk mengadakan rumah PPR di sini. Sama ada dari sewa beli atau sewa. Jadi ada ramai penduduk yang masih tidak mampu membeli rumah dan masih tinggal dalam keluarga yang kelempuk.
sampai beranak pinak lah boleh cakap. Jadi saya sangat berharap kita dapat membina satu projek perumahan PPR di seberang Perai Utara. Itu saja. Terima kasih. Terima kasih. Saya ingat CM pun memang dah umumkan satu dan Menteri KPKT kan ada dua perspektif pasal perumahan rakyat ni kan. Satu ialah soal pembinaan. Cara dia ialah kerajaan negeri bagi tanah, kerajaan persekutuan bagi peruntukan lah, dan itu yang berlaku. Dan untuk RP3 contohnya, bila kami mula ambil alih, kita memang tambah peruntukan untuk projek-projek perumahan rakyat. Kan? Jadi lagi cepat mana-mana negeri yang bagi tanah dengan lebih cepat itu insya-Allah akan dapat lebih banyak projek perumahan rakyat. So I think itu akan berterusan dan saya serahkan kepada kerajaan negeri untuk tengok tempat tanah yang sesuai di kawasan-kawasan ini kan. InsyaAllah keutamaan di peringkat kerajaan persekutuan untuk membina perumahan-perumahan rakyat ini akan diteruskan kerana peruntukan dia memang kami bagi lebih banyak berbanding dengan pentadbiran dahulu. Cuma aspek kedua yang perlu juga ditekankan ialah kita juga mengambil kira model-model pemilikan rumah yang berbeza untuk masa akan datang. Kerana salah satu sebab juga ialah kerana kita hanya ada satu model, rumah mesti dibeli. Dan masyarakat kita lagi muda, cepat-cepat dia nak beli rumah. Yang itu sebenarnya tidak bertepatan dengan life cycle. Life cycle kita ni sebenarnya untuk tempoh mula kerja 4-5 tahun itu gaji kita mungkin tidaklah sebegitu tinggi. Jadi keutamaannya lebih kepada keluarga dan sebagainya asalkan ada rumah yang selesa. Jadi dari segi life cycle lebih baik dan lebih sesuai beli rumah selepas beberapa tahun contohnya. Dan itu pun bagi mereka yang mampu beli rumah. Bagi mereka yang memang tidak mampu beli rumah, keutamaannya ialah ada rumah, bukannya mempunyai rumah, kan? Jadi ini adalah dasar-dasar yang kita insya-Allah akan peralusi dan mula bagi tumpuan supaya bentuk-bentuk kediaman yang boleh dipilih oleh rakyat ini bukan semata-mata melibatkan pinjam wang dan bayar untuk memiliki. Kerana itu sebenarnya hanya untuk satu golongan yang mampu saja. Golongan lain, dia sebenarnya perlukan rumah je. Jadi sama ada dia sewa melalui rent control, sama ada dia transit house. Jadi di Malaysia dia tak sampai lagi kepada model-model kediaman yang berbeza mengikut kemampuan dan juga mengikut objektif rumah tu kan. Jadi kita semua kena ada rumah. Bila semua ada rumah, dia menjadikan motif keuntungan, dia menjadikan motif pembiayaan, itu yang menyebabkan rumah jadi mahal kadang-kadang, ada orang yang tidak berkemampuan. Jadi insya-Allah selain daripada proses biasa yang kita tambahkan peruntukan untuk membina lebih banyak rumah projek perumahan rakyat, satu tumpuan juga ialah untuk membangunkan model-model pemilikan rumah yang berbeza-beza mengikut kesesuaian kumpulan yang berbeza-beza. Dan yang itu insya-Allah saya ingat akan membolehkan lebih ramai rakyat kita ada rumah yang selesa tanpa terlalu dibebankan dengan soal pemilikan rumah. That is being looked at. It will take some time kerana soal rumah ini melibatkan pembiayaan yang besar daripada pihak kerajaan. Tapi memang itu satu pendekatan yang baru yang kita akan bagi tumpuan, terutamanya dalam RMK 13 nanti, ialah untuk membangunkan keseimbangan model-model pembiayaan rumah yang berbeza-beza. Jadi CM? Ya, bagi projek PPR di negeri Pulau Penang dalam beberapa tahun ini, sebab dalam 5 tahun tukar 4 menteri, tetapi kita tak putus masih menawarkan 5
bidang tanah di setiap daerah kepada kementerian, dan akhirnya Menteri KPKT yang baru dalam bulan yang lepas telah umumkan dari 5 daerah, 2 daerah telah diluluskan peruntukan untuk projek PPR, satunya di DTL di Jelotong dan satu lagi di Pertam SPU untuk melaksanakan 2 projek PPR, dan dalam seterusnya 3 lagi akan diluluskan oleh Menteri. Tak dengar bab tu, saya tengah fikir benda lain. Tiba-tiba ada maybe last question. Baik, tak? Kalau ada last Menteri, question. kita buka satu peluang lagi. Silakan Tuan. Assalamualaikum. Saya Muhammad Rizal bin Abdul daripada Majlis Bandaraya Subang Perai. Saya nak tanya berkenaan dengan dari segi sosioekonomi. Apabila kita nak seimbangkan pembangunan di sesuatu negeri ataupun wilayah, mana antara perkara yang perlu kita buat adalah pertamanya dari segi peningkatan infrastruktur untuk membuka peluang ekonomi. Yang keduanya hubungan antara kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri yang stabil. Kita dulu dah memang kerajaan negeri dengan kerajaan persekutuan tak sama. Cumanya saya ingin mohon kepada Menteri Kewangan, Menteri Ekonomi. Dari Menteri Kewangan, Perdana Menteri. Betul. Menteri Ekonomi. Dari segi bajet peruntukan, sebab kalau kita tengok Subang Perai dengan Pulau Pinang di pulau itu adalah lebih maju berbanding dengan di kawasan seberang. Jadi saya mohon untuk rancangan Malaysia ke-12 ni, kalau kita tengok dari segi untuk separuh Penggal ni, boleh tak Menteri Ekonomi pertimbangkan dari segi sumber ekoturism di kawasan Subang Perai, terutamanya kawasan Subang Perai Utara. Kita mempunyai perancangan yang baik, tetapi dari segi peruntukan tu kita tak ada. Kalau boleh dipertimbangkan, maknanya kita boleh buat lagi dari segi LED, Local Economy Development, yang mana sikit sebanyak dia akan menjanakan pendapatan pada penduduk setempat. Mohon pertimbangan Yang Berhormat Menteri. Terima kasih. Sebelum ini, dari segi pembiayaan infrastruktur atau produk pelancongan, yalah, saya rasa kita ada beberapa perkara yang boleh diperbaiki. Sebabnya pembiayaan daripada kerajaan pusat itu ialah untuk mula-mula. Lepas itu infrastruktur itu diserahkan ke PBT. Lepas tu PBT tak ada duit, lama-lama dia dah tak jadi tempat pelancongan, dia jadi tempat lepak yang orang tak pergi melancong. Jadi itu yang saya tengok over the years kan. Sebab itu yang macam saya sebut tadi, oleh kerana untuk 2 tahun ini pandangan saya ialah kita perlu meningkatkan pelaburan untuk membina infrastruktur dan produk pelancongan. Ia perlu dijalankan secara bersama oleh sektor awam, maksudnya kerajaan pusat, kerajaan negeri dan juga sektor swasta. Dan sektor awam, sama ada kerajaan pusat atau kerajaan negeri, tumpuan kita sudah tentu kepada infrastruktur sokongan. Tetapi produk atau infrastruktur pelancongan itu juga perlu melibatkan sektor swasta supaya ia boleh berdaya saing dan kekal untuk masa yang lebih lama. Sebab itu kita perlukan satu perancangan yang bersepadu di setiap negeri dan juga di seluruh negara, supaya sama seperti mana kami melalui proses peralihan tenaga yang kita akan lancarkan minggu depan. We go very holistic about it dari segi dasar, dari peringkat negara. Kemudian kita tengok projek-projek rintis, flagship projek, total 25 billion. Sebab kita tahu bila projek ini mula berjalan, dia akan ada spillover effect kepada industri yang kecil dan seterusnya. So we go in detail level by level. Itu juga rancangan kita untuk pelancongan. Jadi kita akan bekerjasama dengan MOTEC to take it from the holistic perspective and get a one whole nation approach. Maksudnya kita bawa semua, bukan saja pelabur Malaysia pun, pelabur antarabangsa pun kita bawa.
kita ada master plan untuk seluruh negara, kita kenal pasti, dan selalunya bila itu berlaku, kerajaan akan peruntukkan sebahagian wang, kerajaan negeri kena peruntukkan sedikit, sektor swasta bawa masuk, dan itu mula negeri masing-masing dan juga sektor swasta masing-masing mula berlumba-lumba untuk membina projek-projek dan produk-produk pelancongan yang lebih berdaya saing. So I think we will go through that, kerana yang saya nak elakkan ialah dia business as usual ni, tiap-tiap tahun PBT semua ataupun kerajaan negeri dia minta peruntukan untuk pelancongan. Memang bagi, tapi benda tu kecil and it doesn't move the needle. Dia untuk mengecat sana sikit, buat sini sikit, orang tak datang kot, kan? Jadi dia tak menarik. Jadi dia perlukan lebih daripada itu. Then I think kita boleh fokus, kerana kalau kita nak tambah X billion, Y billion kepada peruntukan pelancongan, dia mestilah projek-projek yang pulangannya itu lebih besar. Dia bukan lagi projek maintenance dan sebagainya lah. So I think kalau mungkin untuk RP4 ni, kita teruskan dulu yang mana kita akan screen. Tapi rancangannya ialah to have that kind of master plan and one whole nation approach supaya kita percepatkan, bukan saja di Penang lah, di seluruh Malaysia ni, kita ada daya-daya tarikan dan produk infrastruktur pelancongan yang baru sebagai persediaan untuk meletakkan Malaysia balik. Because you really can't sell Malaysia kalau kita dengan daya tarikan yang sama berkali-kali. Lepas tu kita duk habis bilion ringgit untuk baiki dataran itu, cat sana, cat sini, dia tak jadilah. Jadi insyaAllah lah. So I think give us some time to work dengan Motek, juga dengan agensi yang lain dan juga kerajaan-kerajaan negeri. But it's also quite high on our agenda jugalah insyaAllah. Jadi saya ingat kat situ. Yang Berhormat Menteri, mungkin kita boleh buka satu lagi ruang. Ya, satu menjemput seorang wakil dari industrial player mungkin. Silakan. Ada satu soalan. Silakan Tuan. Silakan wakil industri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Saya nama Wan Muhammad Irsyaduddin. Saya merupakan jurutera elektronik dan di satu syarikat MNC di Penang. Jadi saya ingin memberi satu pandangan sejauh mana negara kita ingin bergantung kepada pelaburan industri elektronik pada negara asing. Jika kita bergantung pada negara asing, kebanyakannya chip-chip itu akan memberi kesan sekiranya mata wang kita ada kesan lah. Jadi ada tak perancangan kerajaan untuk menggalakkan syarikat tempatan mengeluarkan chip sendiri, tapi pada masa yang sama kita ada volume. Sebab dalam chip production is about volume, you can get the low price. So itu pandangan saya lah. Ada pandangan daripada YB Menteri. Terima kasih. Terima kasih. Baik, soal chip ni kan. Over the years, the chip industry has transformed from one stage to another kan. Zaman 90-an sampai awal 2000, chip ni dilihat sebagai komoditi. Jadi sebab itu the more volume you have, the more competitive you are, and eventually it becomes a commodity lah kan. Tapi with the advent of electronics, gadgets, digital dan sekarang ni dengan generative AI, then chip is going back and moving away balik daripada a commodity to something that is more specific, more performance driven. So that's one change that we have to take into account. Yang kedua, we also see more and more nationalistic tendency to chip production. And that is actually one factor that Penang has to take into account. 20 years ago, because chip is seen as commodities, countries dia tak kisahlah untuk dia buat sendiri because dia kata tak apalah, lagi murah beli daripada imported. That's why within a year, I think our chip, I think last year, about 1 year plus dulu, 30% of the global chip more or less come from this country, from Malaysia.
It has come down to 21% within a year. And part of that is because of the more nationalistic tendency for chip manufacturing. And that's why you see more and more product owner actually develop their own chip. You got M1, M2, and then Samsung pun start buat sendiri, everything lah kan. So that actually affects the overall landscape of the chip industry juga. The third factor is this, chip manufacturing ni, dia punya upstream, front end to back end tu is very distinctive. And front end is extremely capital intensive, extremely energy intensive in fact. And because it's capital intensive, it is not as easy to relocate. So adalah yang wafer fabrication semua ni, adalah yang relocate, but by its nature selalunya they don't relocate, they build. Dia dah start dia punya front end dekat situ, they build within that region. So the value chain tu is very distinctive between the front end, the what we have, which is packaging and testing, the mid end, the back end, semualah kan. Baik. So all this we have to take into account. Sebab itu kita pernah ada ambition dulu untuk buat fabrication. It failed miserably with a lot of cost to the country. I wouldn't. It's not in Penang lah. At least Penang kata tak ada kena-mena kita orang lah kan. It's in Kedah, kan? It's in Kulim, kan? So it failed. Jadi I think we learned the lesson. So we have to take the over. It's a lot more complicated than just a simplistic ambition. Always, always it makes sense. Oh, kenapa kita tak buat itu? Kenapa kita tak buat ni? We really have to understand because it is a very big and complex global supply chain. It's not just kita nak buat saja kan. So I think we have to be selective and play to our strength. Sebab itu tadi bila saya sebut pasal chip, what is the next vision for chip kan? There are differences of opinions. Ada yang kata we need to go into front end. I think if we can convince for relocation, bagus. But if we have to bleed our money just so that we score a point and say we have a front end, that I think we have to be careful. Tapi kalau we can take opportunity of the China plus one geopolitical realignment, kerana banyak syarikat-syarikat yang mengasakan dia kena de-risk daripada geopolitical tension, jadi dia nak cari tempat baru, nak relocate. We should get into that, dan Kajian akan berusaha ke arah itu. Tapi not at the expense of burning money just so that we have a front end. Sebab kita dah pernah buat dulu and it costs a lot of money. Tapi one area, to take what you say just now kan, one area yang saya rasa kita perlu perkembangkan dan perhalusi, itu yang saya sebut sebagai chip design. Because it's not it's not capital intensive. It's very brain intensive. So we and kita sebenarnya boleh move to the next level from orang kata testing and packaging to chip design. Yang itu insyaAllah I'm all for it sebenarnya, kerana itu boleh dibuat dan dia selaras juga dengan usaha menstrukturkan ekonomi kita. Kita nak lebih banyak kandungan teknikal. So chip design is something that we are looking at. Sudah, and part of it juga macam CM kata, sebab memang kita dah ada early successes pun di Penang in chip design. So but itu kebanyakannya itu ialah usaha masing-masing, usaha yang dibuat oleh syarikat-syarikat swasta sendiri. We need to build a clear roadmap with all the enablers in our ecosystem so that we move more focus juga into chip design. So these are a few possibilities that we are looking at. Tapi memang betul, my ministry with MITI and others in the ecosystem, we are looking at what is the next vision for chips and E&E.
Sebab kita tahu juga, given all these factors kan, seperti yang saya sebut, the more nationalistic tendency of the chips and semiconductor, because dia dah jadi national security. When it becomes a national security issue, chips ni dah jadi national security consideration, you will see more and more of moving away daripada a commodity approach to chip to more of controlling the chip. Jadi model yang Penang ada dulu, which is to mass produce as a commodity chip, that's not something that may last forever. So we need to move to the next, where we design our, and it becomes performance driven. It's very much tied to specific applications. Then that inshallah is part of what we are doing to build that roadmap for the next vision for chips and semiconductor. Jadi saya ingat we have to stop there. Ada lagi satu lagi. Okay. Alright, okay. Boleh. Satu last. Silakan Tuan. Assalamualaikum, and Ahmad Bahamat, Rafizi, and also Chief Minister. My name is E.T. Tan. I'm the CEO of PSTC. And one of the things that, if you don't mind, I'm going to speak in English because my Bahasa is not so good. I've been out of Malaysia for 30 years. I spent 15 years in Silicon Valley and 15 years in the UK. What you are saying is actually absolutely right. I spent 5 years in that company in Kulim you were referring to. And one of the things I think that is very important for us to understand about chip design and IC design, I have one soalan I will ask, but the background is chip design and IC design requires a customer. When you make chips and you want to have volume of chips, the customer must have a big set of volume for products. So the demand for chips is actually products. The demand for IC design is also products. If you only design, you have a design company, you need to design many products. One product for IC design, hopefully you sell millions of products, but there's only one product for the IC design company. That IC design company needs maybe 20 products. Okay? So if we don't have our Malaysian product company, forget IC design. It's better to have a product company that sell products. You have somebody else make the chip for you. You make more money than the chip. You see, one chip, maybe 10 ringgit, $10. But the product, your watch, your phone, how much? 5,000 ringgit, 4,000 ringgit. But the chip inside, maybe $1. So how many chips you want to sell? So the question for YB, okay, is what is our plan to help build Malaysian company making Malaysian products that Malaysia people can be proud of? Because in Malaysia, we have all of the skills in Penang, from chip design, as you mentioned, all the way to manufacturing, testing, and selling. But we have no Malaysian company that we can consider, like Samsung, like Asus, like Lenovo. Can you name of one company in Malaysia that can sell, that we can be proud of to say, this is Malaysian company? That company will make a lot of chips, will require a lot of companies to do chip design because it's our product. Right now, we're buying from other countries. Those countries' products are being produced actually in Penang. The chips are being produced in Penang. But we're buying those companies from siapa? HP lah, B. Brown lah, all that. So my question for Yang Rahmat, what is our plan to help
Malaysian companies. Thank you. Habis diam satu dewan dengar. Well, I think that's why, I know it's a bit trite. I keep telling it. And we have to admit that we have structural problems. We are good at doing low value manufacturing when investors or other people come and bring their technical content, and we are good at that. We can produce more kan. Tapi we also have become complacent over the years because it powers the economy, and therefore why bother growing up the value chain? Because for us to be able to develop our own, for example, electronic consumer products, it's not just about manufacturing, it's about designing, it's about product development, it's about branding, it's about sales network. So it's a lot more complicated than just operating a manufacturing facility kan. So over the years, my observation is we tend to take some shortcuts. So kalau tadi saudara tanya what's the plan, I guess the difference with what we want to do dengan some previous plans is to avoid shortcuts. And to avoid shortcuts means to fix how we behave, how our talents are, to fix our attitude towards talents generally, attitudes towards competition. Jadi all these are policy in nature, dia juga incentive in nature, but most importantly is soft investments in society. Maksudnya kita kena cultivate, and sebab itu you notice among the things we are focusing is trying to push and mainstream innovation even at the lowest level. We are also looking at how we can revamp our visa and work permit approach to talents, because we have to work with talents, and if that talents means there are foreigners who can bring us up and work with our teams, then we have to be open about it rather than looking at talents purely from nationalistic perspective kan. Sebab the reason we couldn't have that is because it's also a question of lack of talents. I don't think it's very much about lack of funding, it's a lack of talents kan. Kemudian juga in terms of the nature of our enterprises, 75% of our companies are micro, maksudnya 5 people and below, and most of these are F&Bs, kedai makan. And it's like if you tell people kita ada 1.1 juta entiti perniagaan di negara ini, wow, that sounds impressive. Tapi if you start drilling down, 75% ataupun 750,000 lah daripada entiti berdaftar itu, sama ada sebagai perkongsian ke, sebagai enterprise atau syarikat, semuanya mikro, 5 pekerja ke bawah, dan sebahagian besar mereka adalah di dalam perniagaan makanan. Sebab itu perniagaan makanan ini jadi sensitif kerana persaingan terlalu banyak dalam semua orang nak berniaga makanan. But when that happens, itu menyebabkan penyertaan di dalam bidang-bidang lain, termasuklah tentang produk. Kita kalau buat produk, banyak yang nak buat produk kosmetik. Tapi produk lain tak nak buat kan. Jadi semua ini adalah masalah struktur yang mesti bermula daripada dasar kerajaan memastikan penglibatan tenaga, bakat dan juga skill gap itu kita perbaiki. So this is not something yang kita boleh kata okay, jom kita buat telefon. That's what I'm going to avoid, I think. I'm very apprehensive about having national products and shortcuts.
Kita nak national project, jom kita buat syarikat apa dia lah ni yang gadget-gadget yang hebat-hebat ni kan, nak buat tu nak buat ni, kemudian kita pun mula shortcut ambil semua kan. So those are things yang we have to avoid. We have to take slightly longer to build the resilience, the skill, and let the innovation and creativity of our people, right? And for that to happen sebenarnya, society's behavior also has to change. We have to be more open to competition. We have to be more open to criticism, kan? And we have to tolerate failure. Sebab dalam sistem kita, we don't tolerate failure. You salah, and I can ask this hall, would you invest 100,000 of your money dalam satu syarikat budak umur 20 tahun? Would you do it? You won't. Sebab as a society, we don't tolerate failure. Jadi, innovation, creativity, product semua ni semua a series of failed iterations. It takes a few iterations before you get one. Jadi kita ialah masyarakat yang tak ada tolerance to failure all this while. Sebab itu, over the years, we have this problem lah kan. Jadi, the challenge is humongous lah. The challenge is lebih mudah bina jambatan ketiga Pulau Pinang daripada trying to do this. That's a lot easier actually kan. Tapi trying to create the environment, provide the talent, inject the competitive and innovative spirit itu, dia cuts across so many things, daripada education, daripada policy, daripada incentive, daripada the enablers within the ecosystem. But insyaAllah, it's something that I think we will put the components one by one and it will all converge towards that lah. Cuma I can tell it's not something that I feel can be done and announced as national project. Kita punya experience zaman-zaman 80-an dulu, yang nak buat sesuatu national project, bubuh 10 bilion dalam tu. Nak buat sesuatu national project, jom buat wafer fabrication, bubuh 5 bilion dalam tu. It doesn't work like that. It's a slow burn that we have to have the confidence as society, and I rather see the private sector picking it up, and public sector just invest in the talent, in the system, in the enablers, in the policy, and then itu akan create environment yang baik kepada pelabur, kepada syarikat-syarikat kita untuk mengambil lebih risiko untuk bergerak ke tahap ekonomi yang lebih tinggi. So I think, okay, well at least you like the answer. Okay, alright. So I'm not going to commit to just another round of short sendiri national project. It costs a lot and it burns us a lot. If we have to take slightly longer, let's take slightly longer for it. Jadi saya ingat itu cukup kot. Jadi terima kasih banyak-banyak. Saya minta maaf kalau jawapan saya tidak melambangkan akhlak seorang menteri. Ada orang kata saya selalunya bila jawab soalan terlalu direct. But I think it's like what matters is let's call a spade a spade. And that's important in policy making. Let's not gloss it, call it a spade, and then I think we can go back masing-masing tumpu usaha kita. At the very least, I hope out of this session, penjawat awam dan industri di Pulau Pinang understand where we are going and what issues we want to tackle at the federal. Jadi dengan itu, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.